Untuk itu, Ni Ching berkata semua universiti awam berhak membuat apa juga keputusan. Bagaimanapun, sehingga kini tiada pelajar UiAM dilaporkan positif COVID-19. Okay, untuk UA, mereka memang diberi otonomi untuk buat keputusan sendiri. Jadi untuk sekolah, kita akan ikut nasihat daripada KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia. Tetapi untuk universiti, mereka memang ada otonomi. Seperti untuk semasa haiz jerebu, masalah jerebu, universiti juga diberi otonomi untuk buat keputusan ataupun akurat penyusunan yang paling baik, yang paling sesuai bagi mereka. Ditanya adakah Kementerian Pendidikan mempunyai cadangan untuk mengumumkan cuti kepada semua sekolah sebagai langkah pencegahan COVID-19. Beliau berkata sehingga kini kementeriannya sentiasa merujuk kepada Kementerian Kesihatan Malaysia. Sekolah-sekolah kerajaan, setakat ini kita tak terima arahan ataupun nasihat daripada KKM untuk tutup sekolah lagi. Kerana setakat ini tak ada pelajar yang kena ataupun disahkan positif setakat ini. Jadi tak ada arahan ataupun nasihat daripada KKM untuk tutup sekolah atau tutup kelas dekat ini. Macam mana pula dengan aktiviti luar? Aktiviti luar dekat ini seperti biasa, tetapi kalau kes dia menjadi semakin serius, jadi kami akan bangkit isu ini dengan KKM untuk dapat nasihat mereka. Sementara itu, mengulas mengenai pendaftaran pelajar baharu dari China, beliau berkata satu kenyataan telah dikeluarkan pada 30 Januari lalu bahawa semua pendaftaran baharu bagi pelajar dari China telah ditangguhkan sebagai langkah pencegahan COVID-19. Manakala pelajar sedia ada yang ingin mendaftar, mereka akan dikuarantin selama 14 hari.